Selamat petang godong-godong semua. Hari ni koi nak buat rebai ayam ni. Rebai ayam untuk anak-anak ayam yang akan menetas. Jadinya koi buat rebai ayam ni kecil-kecil je. Ni proses-proses koi nak buat rebai ayam ni. Rebai ayam ni koi buat pakai kayu-kayu buat terpakai je lah. Okey, dah siap kita punya reban ayam. Koi nak tunjuk awak anak ayam bila reban koi. Ah tu. Bau menetah. Comel-comel. Ah bolehlah uduh-uduh tu. Ah berpeluh juga koi nak siapkan reban ayam ni. Ah okey, cantik. Ayam sudah masuk. Nampak okey dah ni. Rebah ayam ni kau letak lampu lah satu. Takut malam-malam dia sejuk. Kau letak air, kau letak makanan. Okey, sekian video koi pasal rebah ayam kali ni. Terima kasih.